Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysiaku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, terima kasih diucapkan kepada semua yang sudah tekan butang subscribe, like dan share. Dan juga saya ingin ucapkan selamat berbuka puasa kepada seluruh umat Islam. Dan selamat hari raya. Bagi yang belum tekan butang subscribe, saya mohon tekanlah butang subscribe. Okey. Khairi Jamaluddin, seorang figura yang sudah tak ada parti sekarang. Beliau jadi independen sekarang. Dia jadi DJ pula. Kali ini dia muncul lagi dengan kejutan kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim. Tapi saya setuju dengan apa yang Khairi Jamaluddin katakan ini. Khairi Jamaluddin berkata Anwar akan hilang sokongan daripada rakyat jika gagal mempertahankan kehakiman. Saya setuju. Tapi saya percaya Datuk Seri Anwar Ibrahim akan mempertahankan kehakiman ini kerana beliau memang seorang yang amat tegas dari segi kehakiman. Buktinya sekarang ini, pendedahan demi pendedahan, penahanan, penyiasatan daripada SPRM tidak pilih bulu. Tidak ada yang nama dia terpilih. Siapa saja yang salah pasti akan didakwa di mahkamah. Anwar Ibrahim akan hilang sokongan rakyat jika gagal pertahanan kehakiman. Itu kata Khairi Jamaluddin. Bekas Menteri Kesihatan Malaysia, Khairi Jamaluddin, meramalkan bahawa sokongan rakyat terhadap Datuk Seri Anwar Ibrahim akan terjejas jika Perdana Menteri itu gagal mempertahankan badan kehakiman negara. Ia susulan tindakan UMNO serta penyokong bekas Perdana Menteri banduan sekarang ini, banduan Najib Razak, banduan Datuk Seri Najib Razak, yang didakwa oleh Khairi Jamaluddin terus memberikan tekanan kepada kerajaan Anwar, termasuk yang terbaru ini berkait dengan isu pengampunan diraja untuk membebaskan Datuk Seri Najib Razak. Beliau berkata kedudukan kerajaan Anwar mungkin tidak terjejas dengan tekanan terhadap isu pengampunan ini. Bagaimanapun, Anwar boleh kehilangan sokongannya ketika pilihan raya negeri yang berlangsung kelak, khususnya di Negeri Sembilan dan Selangor. Sokongan Anwar mungkin merosot jika beliau tidak dapat mempertahankan badan kehakiman daripada tekanan penyokong Najib dan juga UMNO. Arus di bawah ini akan menjejaskan sokongannya dalam PRN, katanya. Kehilangan Selangor atau Negeri Sembilan akan memberikan kesan yang amat besar bagi Anwar Ibrahim. Perikatan Nasional PN sudah mengenal pasti kedua-dua negeri ini sebagai medan pertempuran utama mereka. Katanya, jika mereka berjaya menawan kedua-dua negeri ini dan mengekalkan momentum untuk beberapa tahun, mereka berada dalam kedudukan yang baik untuk meraih kemenangan lebih besar menjelang pilihan raya umum akan datang. Katanya dalam penulisannya yang disiarkan portal berita South China Morning Post semalam. Khairi berkata di atas kertas kedudukan politik dua negeri ini dilihat masih selamat dan dilihat masih lagi memihak kepada Anwar Ibrahim. Bersandarkan kepada rujukan kepada data keputusan pilihan raya umum PRU pada November yang lalu. Analisis secara pantas keputusan PRU dan disepadankan ke kerusi DUN menunjukkan perjuangan sukar untuk Perikatan Nasional di kedua-dua negeri ini. Pengiraan kasar berdasarkan keputusan PRU itu menunjukkan PN akan merebut dua kerusi DUN di Negeri Sembilan dengan selebihnya dikuasai oleh Pakatan Harapan dan Barisan Nasional. Di Selangor pula, PN akan lebih baik dengan 12 kerusi DUN, tetapi ini masih kurang daripada 41 kerusi DUN Pakatan Harapan. Landscape politik Malaysia sudah berubah dengan ketara sejak November. Namun peluang PN boleh ditingkatkan jika mereka memastikan calon-calon terkenal dan popular untuk bertanding dalam PRN nanti, katanya.
Kyrie dalam siaran podcast sebelum ini menyatakan selain tidak melayan pengampunan diraja terhadap Najib seperti yang dituntut UMNO, Anwar juga boleh menyingkirkan kerjasama politik UMNO BN. Memandangkan Perdana Menteri sudah memperoleh sokongan majoriti termasuk dari parti politik di Sarawak dan Sabah. Majlis Kerja Tertinggi MKT UMNO yang bermesyuara 7 April lalu memohon Ihsan Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah untuk mempertimbangkan pengampunan penuh pada Najib. Secara jujurnya, saya fikir Agong belum patut untuk mengampunkan Najib Razak. Sepatutnya Najib juga patut melalui seperti mana banduan-banduan yang lain nikmati. Beberapa tahun dulu, barulah keluar. Apapun, apa saja keputusan daripada Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong, saya menjunjung titah. Saya menjunjung titah dan saya tetap menghormati dan menjunjung tinggi kedaulatan Raja-Raja Melayu. Danyo Nadi, Suara Rakyat, bergema di channel ini. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Danyo Nadi, Suara Rakyat, terus bergema di channel ini. Baru sebentar tadi, siang tadi, saya telah publish satu video berkenaan dengan satu laporan eksklusif tentang Hamzah Zainuddin, yang mana beliau berkata mereka tidak akan berhenti kenakan saya. Di dalam satu perenggan, saya tertarik dengan satu perenggan ni, di mana beliau berkata dalam laporan itu menulis, bercakap kepada Sinar Harian, Setiausaha Agung PN itu berkata beliau mungkin bukan pemimpin seterusnya dalam PN selepas pengerusi Tan Sri Muhyiddin Yassin dan bekas ketua penerangan Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu, Datuk Wan Saiful Wan Jan, yang berdepan beberapa pertuduhan di mahkamah setakat ini. Persoalannya ialah, kalau memang betul bukan sahaja Hamzah Zainuddin, adakah Azmin Ali juga dalam bahaya? Ada orang bertanya kepada saya dulu, ditamu ngam-ngam berjumpa dengan tak pasti peminat kot, peminat Twin TV. Dia bertanya kepada saya, kamu rasa Azmin Ali akan juga terpalit dengan kluster mahkamah kah? Dia kata begitu. Saya pun tidak berani jawab apa-apa sebab kita takut nanti jadi fitnah. Tapi memandangkan sudah Setiausaha Agung PN itu berkata begitu, maka sekarang ini yang berlegar-legar di fikiran saya ialah hampir pasti, mungkin ada kemungkinan besar bahawa mungkin ada lagi pemimpin besar di dalam Perikatan Nasional yang mungkin kantoi kedapatan setelah fail data-data siasatan dibuat ke atas mereka. Seperti kata Hamzah Zainuddin, beliau menyedari bahawa ada kelompok tertentu sedang sibuk menggunakan agensi kerajaan untuk menyelongkar sekiranya ada kesalahan beliau. Sekali lagi saya ingin jelaskan, Hamzah Zainuddin atau sesiapa sahaja pemimpin di dalam Perikatan Nasional, termasuk Azmin Ali, termasuk sesiapa saja di dalam Perikatan Nasional, tidak perlu takut, tidak perlu risau, tidak perlu gabrah, tidak perlu meroyan, tidak perlu bising-bising, lebih baik diam saja kalau memang tak ada salah. Tapi kalau ada salah, bising macam mana pun, meroyan macam mana pun, buat laporan polis kah apakah, semua itu tak berhasil kalau memang ada bukti yang menunjukkan bahawa ada kes salah laku dan penyelewengan. Jadi saya pun tidak dapat juga untuk nyatakan Azmin Ali bakal kena ataupun tak kena. Yang pasti, siapa sajalah pemimpin, termasuklah dalam kerajaan, di luar kerajaan, penyokong kerajaan, pembangkang paling hangit, tidak kiralah, siapa saja yang didapati ada bukti penyelewengan
yang didapati ada bukti penyalahgunaan kuasa, didapati ada rasuah, didapati apa sajalah yang melanggar undang-undang negara Malaysia, sekarang memang patut takut, bukan sekadar Azmin Ali, tetapi semua orang patut takut. Denyut Nadi, Suara Rakyat, bergema di channel ini. Bye-bye.